Okey, terimalah lagu daripada MKG, Muhammad Khair Ghazali, hasil buah tangan dia lah, hasil tangan dia. Tiada lagi erti, yang dah lama dia suruh nyanyi tapi barulah sekarang kita rekod kan, alhamdulillah. Okey, terimalah tiada lagi erti daripada Wak Dan. Jumpa lagi. Nanti saya nak duduk sana minum kopi ya. Alright, terima kasih.